Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nino Gisna Syahira binti Nisaimi dan saya Norifah Mawadah binti Lizan. Kami ialah pengacara TV PSS anda pada hari ini. Pada hari ini, kami akan membawa anda untuk menyaksikan Jelajah Merdeka dari SKLKTP Belara. Ayo kita saksikan. Sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia. Oleh orang Inggeris, kami Kazakh dan Portugis. Wow, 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 wow. Dari Perlis ke kota Kinabalu, raya bersatu dan maju. Bumi bertuah, hasil melimpah. Siapa rajin, hidup mewah. Dapat menambahkan lagi semangat merdeka murid-murid.